Abang, saya tahu saya salah, saya minta maaf dengan abang. Saya dah rosakkan anak-anak kita dan abang maafkanlah saya. Saya janji lepas ni saya tak akan ganggu lagi rumah tangga anak-anak abang. Tolonglah maafkan saya bang. Kalau abang hilang daripada saya, kalau anak-anak saya hilang daripada saya rasa dah tak tahu mana saya nak pergi. Abang tolong. Abang tolong jangan lupakan, abang jangan tinggalkan saya bang. Itu antara, tapi tak boleh nangis ya kan. Okey. Tuhan, jiwaku merawan. Gitu dah. Sikit lah. Tak sedap suara I. Tuhan, jiwaku merana. Macam sikit je. Tak boleh lebih sebab lirik lupa. Okey. Ku merana merasaan taatku kehilangan. Oh biarlah aku pendamkan di hati. Season 1, season 2 memang lain. Jalan cerita dia, you can see perkembangan watak. Dari season 1, yes it was fun. Sebab Mia Adriana dia memang a rebel lah, shall we say. Dia nakal, kejam, jahat, semuanya ada. Tapi berbalik kepada season 2, I just try to make it as relatable as possible. Sebab at the same time dia akan insaf. So I tak nak buat dia macam too much kan. Tapi it was fun. Pegang watak Mia Adriana as always. And then ramai cakap yes, watak ni memang built untuk you lah Siti Saleha. And I'm like okay, I bawa cara I, the sarcasm. And I sayang Mia Adriana because I think she people will love her, people will hate her. And I bawa dengan penuh kasih sayang lah. Wah, untuk untuk drama ini. Dan yeah, I just lakonkan dengan penuh kasih sayang. Dan I rasa semua watak-watak dalam drama ni pun okay. Hi, saya Ann Abdullah. Dalam cerita Tujuh Hari Mencintaiku, saya memegang watak sebagai Mak Nda. Sebenarnya season pertama dengan season kedua tu impact dia sama. Impact dia sama sebab kita masih carry karakter masing-masing. Watak Mak Nda tu kita masih bawa. Impact season 1 dan season 2 tu sama. Maksud cuma season 2 tu dia ada sedikit kelainan sikit sebab apa dia dah pulih sikit kan. Dia dah ingat sikit ingatan dia tu. From there baru dia macam adalah impact sikit. Dia beritahu siapa anak dia. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, saya Liza Abdullah memegang peranan sebagai Mak Leha. Okay, of course mesti ada cabaran because kita dah buat the first one, orang dah dapat, dah terima impact dia. And then the first one kita dah ada ending dia. Dan bila kita nak buat the second season, terima kasih kepada Puan Siti Rosmiza kerana menghasilkan hasil cerita yang sangat bermutu. And I kena compliment to everyone. Sebenarnya cerita ni tidak jalan seorang. Dia memang team and everyone tunjuk, semua watak yang ada di dalam Tujuh Hari ni semua memainkan peranan yang penting dan everyone shows that diorang memang beri sepenuh full swing untuk cerita ni. Dan of course our team, our director, our assistant director, everyone memainkan peranan. And dalam masa yang sama cabaran dia ketika kami menjalani penggambaran dalam cuaca yang sangat-sangat tidak memberi kami kata keselesaan. And dalam masa yang sama kita kena stop for 3 months. And bila kita nak sambung balik, kita dapat momentum tu. And finally kita dapat because kita bekerja dalam satu kata orang dalam family, dalam satu kata orang sistem kerja kekeluargaan yang memberi kesan kepada kami semua. Itu je. Dan kebanyakan dalam tu adalah otai dan memang ada pengalaman masing-masing carry masing-masing karakter. And then finally kita dapat satu kata orang tu kemenangan lah untuk kami semua, kemenangan untuk everyone. Dia macam ni season pertama saya tak ada scene dengan Hayati tu, Jasmine Hamid kan. Sebab Jasmine Hamid tak ada season pertama. Jadi season kedua ni saya ada scene dengan dia. Jadi macam kita tahu yang untuk pelakon-pelakon yang second season ni banyak yang macam Jasmine Hamid apa semua tu kan. Yang itu kira macam kawan kita, is our friend. So jadi dia pun membawa watak tu dengan baik. And then kita dah biasa syuting sama-sama, jadi kita ada chemistry tu. Jadi bekerja pun sangat senang. Sebab bila kita tak ada chemistry bekerja sama dengan pelakon-pelakon yang lain, itu yang agak susah sikit. Macam alamak macam mana kadang-kadang ada juga pelakon yang tak nak duduk sembang dengan kita kan. Duduk dalam kereta je ada. Kan, tapi untuk awal-awal batch ni I rasa tak ada kot. Kita senior-senior ni alhamdulillah so far kita memang praktik bekerjasama. And then kita memang rehearsal duduk. Kita macam family lah, macam family. Sebenarnya Tujuh Hari ni semua macam family. Tak ada fikir macam orang ni lebih, orang tu bagus. Tak ada. Kita semua sama. Macam tu. Cabaran tak sangat sebab kita orang macam dah bawa tenaga, emosi, that vibe, energy dari season 1. Masuk season 2 memang senang. Kita tak macam nervous ke apa. You know, like day 1 I masuk set, I dah macam okay, sebab I dah bersedia kan. So Aura, Mia Adriana dia masuk balik. So tak susah. I secara jujurnya memang tak susah sebab dah ada kat dalam diri I. And yalah, tak susah. Dalam banyak-banyak scene, I rasa scene di mana Mia Adriana dalam episod 31 ke 32, di mana ni scene sebelum Kuzari Samad bernikah. So dia dalam bilik tu, dia pandang baju nikah tu, lepas tu dia menangis. I don't know, somehow rather terkesan. I terlebih-lebih bawa scene tu di mana I macam I macam ingat scene tu. Yes, okay, saya tidak menafikan. You know, kalau bukan saya yang bawa watak tu pun, saya kata sesiapa pun bawa watak ni. Tapi saya membayangkan sebagai seorang ibu, mak leha, saya tak dinafikan. Ada yang memuji, ada yang mengecam. But for me, memuji atau mengecam adalah orang yang dah dapat terima apa saja yang saya luahkan untuk memberi kata orang tu watak sebenar sebagai seorang ibu. Kalau saya nak bercerita tentang lanjut, memang tak akan sempat kat sini. Cuma of course saya Carrie sebagai seorang ibu yang memang tamakkan anak-anak, dan dalam masa yang sama saya rasa saya ni seorang perempuan yang very loud. Dia tak suka, dia akan cakap. And dalam masa yang sama kita ada watak-watak baru yang memberi satu, memang pada awalnya watak Pak Samad ni orang dah membayangkan watak pelakon lama, separuh daripada mereka tak diterima, tetapi finally dia boleh terima. Dan of course cabaran dia memang cerita ini antara cerita yang memberi kata orang tu semangat untuk saya buat lebih baik, kerana dalam scene melibatkan ramai orang, and dialog dia memang dialog berceramah. So saya sebagai seorang pelakon, saya tidak kata saya hebat ataupun saya pandai, tetapi dalam otak saya, dalam pemikiran saya tidak suka menghafal dialog, tapi saya faham dialog, saya rangkumkan dengan cara saya tersendiri. Dan finally saya rasa saya dapat melepaskan apa yang sepatutnya yang diperlukan untuk watak sebagai seorang mak leha. Okay, well, dari permulaan, ya, semua orang macam Mia rindu kan. But then there's a phase di mana dah masuk episod 10 tu, Mia berbalik kepada perangai dia yang dulu. And then tiba-tiba dia dapat kecaman yang sangat macam yang season 1 tak pernah dapat. Banyak negatif yang I tak takut ke apa, tapi diorang punya sebab audience, they're very attached to our acting kan. So ada yang menyampah, ada yang kecaman dari segi yang taklah teruk sangat, tapi for me macam wow, it's good. For me I take it positive sebab dia memberi kesan. Lakonan I dia berkesan lah kan. So dari segi tu lah, love hate comment. Tapi mostly towards the end, sayang, diorang sayang Mia Adriana. And then ada hashtag bagai kan, Team Mak Leha, Team Mia Adriana. So it's good to see audience memang attached to watak-watak personally, walaupun sometimes kecaman dia macam chill lah, kita berlakon je kan. Yeah, so but it's okay as long tak adalah yang macam death threats ke apa, memang tak lah. Tapi ada, I tahu Mama I, Yasmin Hamid ada terima semua tu, so I rasa yang tu tak payah lah kot kan. But at the same time, bagus, sambutan bagus, semua orang sayang semua watak-watak dalam drama ni. So I happy. It's realness. Kita bawa watak-watak yang berkait kepada masyarakat. You know, like a lot of my friends, even peminat lah, mostly peminat yang akan cakap, oh, mak mertua dengan menantu memang selalu bergaduh kan. Alhamdulillah I am not one of those lah. Tapi that's one of the keys lah dalam marriage. Yes, you nak sustain dengan husband you satu, lepas tu you nak puas hati ambil hati mak mertua, ayah mertua. It happens tau. So bila tengok drama ni, they can relate back. It's like, this is true, you know. So dia suka watak Mia sebab she stands up for her rights. And I suka Mia Adriana juga because she's a strong dominant woman. Di mana dia tak lemah, dia tak macam okay whatever, tak. So dia ada pendirian dia yang tegas. So itu yang I suka pasal Mia Adriana. Ya, betul. Sebenarnya lagu tema ni, sebenarnya impact dia dekat lagu tema ni juga sebenarnya. Sebab bila dinyanyikan oleh Datuk Siti Nurhaliza, dan juga dia punya lirik dia tu, dia memang kena sangat dengan cerita ni. Dan memang orang suka nyanyi lagu ni. Mana-mana kalau I pergi pun macam orang nyanyi lagu tema ni. Jadi I rasa kat situ sedikit sebanyak membantu juga drama ini kan, maksudnya impact drama ni dengan lagu dia kena, dengan cerita dia, jadi itulah impact dia yang kita dapat rasa lah. Macam sekarang ni kalau pergi mana-mana semua orang panggil mak ndak kan, mak ndak, kadang-kadang I pun terlupa oh okey macam you know, macam tu. Memang tidak dinafikan masa Tujuh Hari Mencintaiku pertama, lagu dia pun memberi kesan, dan kedua of course lah dinyanyikan oleh penyanyi hebat, dan saya percaya dengan lagu yang ada itu memang membantu saya sendiri. Setiap kali saya dengar lagu tu saya boleh menitiskan air mata sebab banyak kenangan yang saya tinggalkan bersama dengan tim, and saya nak terima kasih kepada orang luar di sana. Finally after 37 years orang menghargai bakat saya. Tapi saya tidak kata yang mungkin kadang-kadang rezeki kita. Saya setiap kali saya melakonkan ataupun saya bekerja sebagai pelakon, saya akan beri yang terbaik. So saya appreciate sangat-sangat, terlalu kata orang bila sampai hari ini orang masih menghargai. Saya rasa kalau saya tak menang any award pun, saya rasa itu adalah award yang paling yang saya hargai bila orang menerima kerja hasil seni kita orang. And terima kasih to everyone yang support drama ni. Terima kasih banyak-banyak. Okey, saat pertama ya I dengar lagu itu, dia satu demo dari penyanyi ni, I tak boleh nak reveal nama dia. I dengar macam biasa je, tapi tiba Datuk Siti nyanyi, I was like, remang bulu, really. It was just so good, the weight that she carries, the tone macam good. Tapi I tak nak bandingkan OST season 1, season 2, tak ada kena-mengena dengan lakonan, because drama 1, drama 2 lain kan. Ya, watak samalah tapi jalan cerita lain. So dia punya feel pun lain. Lagu Datuk Siti Nurhaliza memang I suka, dan I taklah nyanyi banyak lagu Melayu kan, tapi lagu ni memang everyday lah I akan macam Of course, saya ni sampai ke tahap hantar gambar yang nak Iman Rem, and sampai ke tahap gambar TV, muka saya, okay, muka and then tapak kaki, you know, and then perkataan-perkataan lucah yang dia hantar. And for me, I maafkan semua orang, for me benda itu adalah satu kata orang tu kesan di mana mungkin saya berjaya memberikan satu impact. Orang marah. Dan yang saya paling terkesan bila finally bila saya dapat membawa watak yang penyesalan tu, orang sama-sama turut menangis sampai hari ini. Untuk pengetahuan semua, orang masih tak boleh move on, and saya dapat personal message, saya kata diorang request kalau boleh nak buat kesinambungan lagi, and sampai hari ini masih lagi menggunakan nama saya, gambar saya untuk produk mereka. So saya rasa memang sehingga hari ini saya percaya ramai di luar sana masih tak boleh move on. Memang mak mentua yang nak jumpa nak pijak, and minta saya macam like, kau besok, kau tahulah besok kau laki kau kahwin lain sama, and jumpa kat saya yang nak buat macam-macam pun ada, and jangan bayar aku jumpa kau. Ya, sampai ke tahap itu. Okey, tengok Jenny sampai akak punya terlendang ke mana-mana. Okey, yang pertama of course, daripada first season adalah watak di mana saya punya pertengkaran hebat yang berlaku di antara saya dan Mia apabila dia mencabar Kuzaidi pun ada watak tiga orang, saya, Mia dengan Kuzaidi, di mana cabaran untuk Mia bergaduh dengan saya, dan dalam masa yang saya dah kata orang tu cocok Kuzaidi supaya terima Nurul. Ada satu scene di dapur yang sangat panjang, yang di mana masa kami nak melakonkan scene tu sangat kata orang tu memang tertekan lah, sebab dialog yang panjang dengan dialog yang dengan keadaan cuaca yang sangat panas. Tapi itu antara watak yang memberi cabaran, dan orang suka watak saya nak tampar Mia. And satu lagi adalah watak yang memberi kesan kepada saya sebagai seorang isi, bila mana saya melutut kepada Kaza sebagai Pak Samad. Saya rasa itu antara watak yang betul-betul saya rasa sampai habis saya tak boleh move on. Saya menangis sampai habis itu, saya masih menangis. Dua scene tu yang saya memang tak boleh lupakan. Ya. Yeah. Yang mana tu? Okey, Allahu Akbar. Dengan Pak Samad ya. Okey. Abang, saya tahu saya salah, saya minta maaf dengan abang. Saya dah rosakkan anak-anak kita, dan abang maafkanlah saya janji lepas ni saya tak akan ganggu lagi rumah tangga anak-anak abang. Tolonglah maafkan saya bang. Kalau abang hilang daripada saya, kalau anak-anak saya hilang daripada saya rasa dah tak tahu mana saya nak pergi. Abang tolong, abang tolong jangan lupakan, abang jangan tinggalkan saya bang. Itu antara, tapi tak boleh nangis kan. Okey. Okey, of course, sebagai kita kena sayang keluarga kita. Apa yang saya nampak baik suami, baik anak-anak, kita kena menghormati. Dan saya mungkin di situ saya terlalu mementingkan ego, mementingkan diri sendiri, di mana saya melupakan hak anak menantu saya. Dalam masa yang sama, kita boleh mencampuri urusan rumah tangga anak-anak, tetapi jangan buat keputusan. Mencampuri boleh, tapi tidak boleh membuat keputusan, sebab yang menentukan anak menantu kita yang nak hidup bersama adalah mereka. So pengajaran dia, of course, sebagai mak kita hanya mendoakan yang baik untuk anak-anak, dan sebagai isteri kita kena menghormati suami melebihi daripada menghormati diri kita sendiri. Diorang biasanya kalau watak mak andap ni diorang sedih, sebab bila mak andap keluar je diorang nangis. Sebab mungkin watak tu memang sedih sikit lah, watak mak andap tu kan, sebab dia tak berapa sihat, dia hilang ingatan, and then kadang-kadang dia okey, kadang-kadang dia tak okey. And then mak andap ni dia manja, dia comel. So dia cuma ada pak andap je dalam hidup dia. Macam tu. Arwah ada pak andap. Cabaran tu banyak jugalah, sebab seperti yang kita tahu arwah pak andap tu dia tak sihat. So jadi agak mencabar jugalah untuk kita nak berdialog dengan dia kan, sebab dia memang kurang sihat. Jadi kita kena banyak sabarlah. Itulah cabaran dia. Tapi so far alhamdulillah, I mean semua tim ni bagi kerjasama yang baik. Dia apa-apa pun teamwork. Kalau teamwork best. Kalau teamwork tak best tu, kalau ada diva-diva tu yang tak best tu, tu yang jadi macam virus yang orang kata negatif, aura yang tak best dekat set kan. So alhamdulillah daripada first season sampai second season ni memang best sangat cerita dia. Yang itu saya tak pasti. Yang itu kita kena tanya kepada penerbit kita dan juga penulis novel kita Kak Siti Rosmiza. Kalau dia rasa dia nak buat nombor 3, kita follow je, macam tu. Kita tidak ada, kita tak tahu lagi sama ada ataupun tidak, macam tu. Okey, sebenarnya perkara tu di luar pemikiran kita, and of course dia akan buat novel dulu. Novel pun akan mengambil masa yang berapa lama, dan saya pun tak tahu sama ada di ketika itu saya hidup lagi ke. Tak tahulah akan datang, sebab dengannya pada 2022. Saya sebagai seorang 2022. Okey. Tak tahulah umur panjang ke tidak, tapi saya ni sebenarnya takut, sebabnya pertama dah berjaya, kedua lebih berjaya, dan of course sebagai pelakon, sebagai orang yang nak memberi, saya ni adalah orang yang kalau nak buat saya memang akan buat yang terbaik. So saya takut, dan saya takut nanti saya nak kalau boleh biar cerita tu ada sedikit lah kena divert ke plot-plot yang lain pula, sebab rasanya plot saya dengan Mia tu mungkin takut orang dah bosan benda yang sama yang bergaduh, and dengan husband pun takut plot yang sama. Saya harap, saya percaya kepada kita punya karyawan kita Siti Rosmiza mungkin boleh buat sesuatu plot ataupun satu penceritaan yang lain sedikit daripada yang first one and second one. InsyaAllah dengan gabungan pelakon yang sama, director yang sama, tim yang sama, saya percaya kalau ada sedikit kelainan, dan saya yakin sangat dengan kesungguhan pelakon, insya-Allah boleh pergi, insya-Allah. Okey, ucapan saya nak ucapkan terima kasih kepada semua penonton-penonton Tujuh Hari Mencintaiku, kerana cerita ni memang ramai orang tunggu, dan impact dia sangat dahsyat. Terima kasih semua, sebab itulah cerita kita, wajah kita, cerita drama kita. Jadi kepada penonton semua, terima kasih kerana support drama kita. Okay. Kepada semua penonton setia dan peminat setia saya dalam drama Mia Adriana, dan kepada watak saya Mia Adriana, thank you so much sudi layan drama dari mula sampailah hujungnya. Yang sayang semua watak-watak dalam drama ini, yang ikuti perkembangan kematangan watak-watak dalam cerita ni, yang sayang kami semua, kami sayang anda balik. Terima kasih dan keep on supporting, dan layanlah dekat app-app atau benda yang sama juga. Terutamanya terima kasih kepada penerbit kita Puan Siti Rosmiza. Terima kasih kepada TV3 kerana memberi kepercayaan untuk kami menghasilkan satu karya yang sangat-sangat memberi kesan, dan insya-Allah jika diizinkan Allah, jika ada kesinambungan, dan jika ada umur yang panjang, insya-Allah saya rasa saya sebagai seorang antara pelakon yang semua everyone penting, dan kami insya-Allah bila dapat peluang lagi, insya-Allah kami akan bergabung lagi dan memberikan hasil yang lebih baik daripada yang sebelumnya, insya-Allah.